Okey, selamat pagi murid-murid. Uh, untuk hari ini kita akan melihat uh, syair bidasari. Dan syair bidasari ini adalah antara sebahagian komponen sastra anda yang uh, yang anda belajar ya sepanjang tahun untuk untuk tingkatan 4 ya tahun ini 2021 ya, 2021. Okey. Jadi untuk uh, hari ini kita lihat syair bidasari ya, syair bidasari. Okay, kita lihat apakah yang ada dalam kandungan Syair berdasari. Jadi, terlebih dahulu saya akan tunjuk dalam buku teks anda. Okay, ini adalah buku teks komponen uh, sastra. Okay, jadi, sedia maklum okay, bahawa komponen sastra anda adalah jaket kulit kijang dari Istanbul. Eh? Uh. Okay, uh, untuk buku komsas anda. Okay, jadi, uh, ini adalah buku surat. Uh, kalau kita lihat dalam buku teks, buku surat yang kelima. buka ya. Muka surat yang kelima. Okey, yang ini syair bidasari. Ya. Okey, bila kita dengar perkataan syair, okey, apabila uh, kita mendengar perkataan syair, ini bererti bunyi syair adalah seperti orang yang menyanyi. Ya. Okey, jadi pernah dengar, uh, jadi murid-murid, anda pernah dengar tak uh, syair itu bagaimana? Pernah dengar tak? Uh, okay, jadi bunyi syair. Nanti saya akan baca contoh syair. Okay, saya akan baca, saya, saya, akan bersyair. Okay, bersama dengan anda. Cuma saya tak akan habiskan semuanya kerana kita mahu uh, jimat masa ya. Okay, jadi uh, saya akan cuba yang pertama. Dan seterusnya nanti anda boleh cuba sendiri apabila berada di rumah ya. Anda boleh cuba bersyair sendiri. Okay, anda kena cuba ya. Okey bagaimana saya mengajar anak mendidik anak begitulah anda juga. Okey, kita pergi pada rangkap yang pertama ya. Dengarkan tua suatu riwayat raja di desa negeri kembaya. Di karang fakir Dijadikan hikayat Supaya menjadi Tamsil ibarat Okey, jadi itu adalah bentuk syair ya. Jadi bila anda bersyair Jadi biasanya syair ini, syair bidasari ini Dia lebih kepada tradisional ya. Kalau kita lihat ada perkataan-perkataan ah, -perkataan, ha, okay, tuan, Suatu riwayat uh, Jadi, uh, raja di desa, negeri kembayat Kalau kita aplikasikan Kalau kita gunakan pada zaman sekarang Ada lagi tak perkataan negeri kembayat? Tuan, suatu riwayat Ada lagi tak? Tidak ada kan? Jadi, ini penggunaan tradisional uh, pada zaman dahulu ini Zaman uh, tuan, uh, zaman uh, tuanku, tuanku uh, Zaman tradisional yang lama dulu ya Okey. Jadi kita akan lihat maksud bagi setiap rangkap ini ya. Okey, kalau kita lihat rangkap kita yang pertama. Lah rangkap kita yang pertama. Jadi rangkap pertama tadi yang saya nyanyikan, saya syairkan ini mengisahkan mengisahkan riwayat seorang raja di atas desa negeri Kembayat. Ya, negeri Kembayat lah nama tempat ya, macam Sibu. Okey, ya. negeri Kembayat yang menjadi contoh teladan kepada rakyatnya. Maknanya seorang raja menjadi contoh yang baik kepada rakyat. Macam cikgu, cikgu adalah raja. Kamu adalah murid-murid. Jadi saya um, saya mempunyai sifat yang contoh, menjadi contoh teladan yang baik kepada anda, murid. Okay, itu yang dimaksudkan oleh rangkap yang pertama. Okay, kita pergi pada rangkap yang kedua. Saya tidak akan bersyair ah, saya akan baca sahaja. Ada raja suatu negeri, Sultan Khalifah Akas Bestari. Asalnya baginda raja yang bahari, melimpah ngadil dagang senteri. Okey. Jadi kita pergi pada rangkap yang kedua maksudnya, raja di desa negeri Kembayat digambarkan sebagai seorang yang hebat dan bijaksana. Okay, baginda juga berwajah tampan dan bersikap adil terhadap orang asing dan pedagang. Okey, kalau kita lihat ya, ini contoh teladan yang ditunjukkan oleh seorang raja. Jadi raja di tempat negeri kembayan. Ha, contoh saya, guru saya, Cikgu Demi di SMK Chung Hua ha, digambarkan seorang guru hebat dan bijaksana. Contoh ya, contoh. Jadi kalau sini, rangkap kedua ini dia merujuk kepada raja ini di desa di mana? Negeri kembayat, tempat, digambarkan maksudnya seorang itu, merujuk kepada sifat orang itu yang hebat. Raja itu seorang yang hebat dan pandai, bijaksana. Selain pandai dan bijaksana, Baginda ini berwajah tampan. Tampan ini maksudnya handsome dan bersikap adil. Adil ini maknanya fair apa ya kepada orang lain terhadap orang asing pada ketika itu kepada orang asing orang luar dan juga pedagang orang yang berniaga Okay, kita pergi kepada rangkap yang ketiga saya tidak bersyair tadi saya sudah bersyair hairan orang empunya temasha baginda itulah raja perkasa sangat tiada merasa susah entah pada esok dan lusa Okey, rangkap yang ketiga ini bermaksud sebagai seorang raja yang hebat, baginda tidak pernah merasakan kesusahan. Namun, hal yang tidak hal tidak dapat dijangka pada masa akan datang. Okey, so, uh, dia ini sangat bertuah. Raja ini memang bertuah pada rangkap ketiga ini maksudnya. Sangat bertuah sebab dia seorang yang hebat, dia seorang yang bijaksana. Jadi baginda ini dia sendiri ya, raja ini tidak pernah merasakan susah dalam kehidupan dia. Maksudnya di sini, masalah ekonomi, masalah politik, masalah sosial, semuanya dapat dijalan, semua dapat diatur dengan bijaksana. Tidak ada masalah. Dia pegang negara dia, tidak ada masalah. Ha, jadi itu dia masuk ke rangkap yang ke tiga. Tetapi, raja ini berfikir. Raja ini dia dia ada... Um, dia pandang dasar ke timur. Eh. Dia berfikiran jauh, berfikiran di luar kotak. Dia kata, jangan terlalu selesa keadaan sekarang. Kerana tidak dapat dijangka pada masa akan datang. Nah, macam kehidupan kita. Kita tidak tahu apa yang akan berlaku pada masa hadapan. Betul tak? Okay. Jadi, pada tahun depan, kita tengok. Tahun ini, abang dan kakak kamu terpaksa extend mereka punya. Terpaksa panjangkan lagi masa untuk menduduki peperiksaan SPM. Jadi kita tidak jangka, tidak menjangka sesuatu ini berlaku. jadi ini yang dimaksudkan oleh rangkap yang ke Okay, kita pergi kepada rangkap yang keempat. ya. Sri Sultan Raja Bestari setelah ia sudah beristeri beberapa bulan, beberapa hari, hamillah puteri permaisuri. Okey. Jadi kita tengok ah. Raja kemudiannya beristeri. Ah selepas itu dia kahwin, ah itu masuk beristeri lah. Dan tidak beberapa lama kemudian ah jadi isteri yang dia kahwinkan itu ah berbadan dua. Maksudnya mengandunglah Hamil itu maksudnya mengandung. Okey, itu adalah untuk rangkap yang ke uh, Okey, keempat. Satu, dua, tiga. Okey, rangkap yang keempat. Ah. Okey, kita pergi pada rangkap yang kelima. Okey, beberapa lamanya dalam kerajaan, baginda duduk bersuka-sukaan. Datanglah beroleh kedukaan, baginda meninggalkan takhta kerajaan. Okey. Baik, untuk rangkap yang kelima ini, setelah beberapa lama memerintah, negara dalam keadaan aman damai. Akhirnya, ada sesuatu yang tidak dapat dicangka. Bala menimpa dan baginda terpaksa meninggalkan kerajaan. Bala menimpa, ada kesusahan berlaku. Okey, kita pergi pada eh uh, pengirangkam yang ke seterusnya. Datanglah kepada suatu masa melayanglah unggas dari angkasa. Unggas gurda sangat perkasa, menjadi negeri rosak binasa. Pada suatu hari, negeri Baginda diserang oleh burung Garuda. Burung Garuda ini burung yang sangat besar. Jadi kalau kamu search dalam Google, kamu boleh uh, cari dalam Google itu burung Garuda. Cuba kamu buka dalam Google. Kalau kamu nak tengok bagaimana burung Garuda itu, hingga menyebabkan kemusnahan yang teruk yang menguasai negara itu. Ya, okay. Kita pergi kepada slide seterusnya. Okay, datanglah menyambar suara bahana, gemparlah sekalian mulia dan hina, seisi negeri gunah gulana, membawa diri ke mana-mana. Okay. Negara menjadi huru hara. Okay, dan semua rakyat lari bertempiaran menyelamatkan diri. Okay. Baik, kita pergi kepada... Oh, sorry. Okey, kita pergi kepada ini ya. Okey, baginda pun sedang dihadap orang mendengar gempar seperti perang. Bertitah baginda raja yang garang, gempar ini apakah kurung eh, kurang? Okey, kita pergi kepada rangkap yang terakhir ah. Ya. Okey, rakyat jelata orang ramai ya. Rakyat jelata datang menghadap raja mereka Raja, okay. macam uh, kita sebagai rakyat lah kita pergi kepada Perdana menteri mengkabarkan suasana huru hara, memberitahulah keadaan keadaan uh, di luar sana, okay, uh, uh, korup, eh. apa uh, huru hara dalam negara. Jadi raja dengan perasaan marah, raja ini marah menyatakan rasa terkejutnya. Ha, okay, ah ha, kenapa boleh berlaku ha, macam itu? Okay, jadi untuk itu adalah untuk rangkap yang terakhir ya syair Bidasari. Okay, sekarang kita pergi kepada tema kita ya tema kita. Okay, apakah tema dalam syair ini? Okay, apakah tema dalam syair ini? jadi Uh, tema uh, dalam syair ini, cabaran yang dihadapi oleh seorang raja. ya uh, Cabaran. Mula-mula okay, tidak ada cabaran. Tapi selepas itu ada cabaran dia. Dalam memerintah negara. Pemerintahan raja di desa negeri kembayat menjadi huru hara apabila negara baginda ditimpa musibah. Uh, musibah maksudnya masalah. Okey, itu adalah tema, tema raja negara. Ah, raja negara. Dua kata kunci ini, ini adalah tema dia. Okey. Kemudian kita pergi pada persoalan ya, persoalan. Okey, persoalan yang ada di dalam syair ini, yang pertama ialah kehebatan seorang raja yang memerintah negara. Okey. Yang kedua, keadilan seorang pemerintah yang ketiga masa depan seseorang ditentukan oleh takdir. Jadi itu adalah antara persoalan dalam syair ini. Kita pergi kepada bentuk dan gaya bahasa. Okey, bentuk ini maknanya anda lihat setiap rangkap ini. Okey, setiap rangkap syair ini. Okey, anda tengok ya syair ini bentuk dia ada berapa perenggan? eh ada berapa rangkap ah itu masuk bentuklah Okay, kita tengok ah syair ini berbentuk terikat maknanya tidak bebas ya sangat terikat eh. ah kenapa sangat terikat cuba tengok ah setiap rangkap ini ada yang berbeza semua empatkan sangat perfect ah sangat sangat kemas ah empat Empat, apa lagi? Satu lagi. Okey, empat juga, empat juga, empat setiap rangkap. Kemudian di belakang dia samakah? Okey, kenapa? Sama I. i, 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 n, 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 a, e, e, e. Mananya? Sangat lengkap. Jadi dia bebas? Uh, dia terikat. Hmm. Okey, mananya tidak bebas terdiri daripada lapan rangkap. Ha, jadi semua tadi ada lapan. Ah. Bilangan baris dalam setiap rangkap adalah sama. Iaitu empat baris serangkap. Semua baris membawa maksud. Ha, okay. Ha, jadi bilangan kata dalam setiap baris hampir sama. Tiga hingga lima patah, patah kata. Okay, bilangan suku kata dalam setiap baris sembilan hingga tiga belas. Okay, apa maksud suku kata? Suku kata. Okey, mari kita tengok suku kata ini. Okey, ini. Dengarkan. Ada berapa suku kata? Satu, dua, tiga. Dengarkan. Tuan. Ah, Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ah, dalam lingkungan itu, sepuluh. Okey, maknanya tiga hingga... Eh, bukan, sorry. Sembilan hingga tiga belas suku kata. Maknanya dalam sembilan hingga tiga belas. Tidak ada lebih. Okey, rima akhirnya ialah AAA. Okey, apa masuk AAAAA? Okey, mari kita tengok. Okey, ini walaupun dia T belakang ini, nampak? Walaupun ini T belakang, ini kita panggil AAAA. Tetapi kalau di belakang ini, ini T, ini T, ini S, ini G. Okey. Ini T, ini T, ya. A A S, ah jadi B A A B ini C. Okay, kalau lain dia punya, uh, jadi tidak semestinya T, tidak semestinya A. Ya. Uh, ini A, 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 A. A Sebab belakang semua sama. Tapi kalau lain, contoh ini A, ini ini A ya. Okay, contoh ini I. Lepas tu ini huruf lain. G ke H ke. Jadi ini A, ini B. Uh, ini lain juga C, ini pun lain D. Uh, kalau lain, memang lain. Tetapi biasanya syair belakang mesti sama ah uh, jadi itu maksud ritma a a a a okey gaya bahasa okey mari kita tengok gaya bahasa penggunaan repetisi atau pengulangan ah uh, okey jadi ada ulang ah beberapa bulan beberapa hari ah uh, ini contoh beberapa bulan beberapa hari ah uh, okey jadi itu maksud repetisi uh, okey jadi uh, me metafora Okey, uh, kemudian kita tengok metafora uh, takta takhta kerajaan. Okey. Okey. Okey, kemudian kita lihat uh, hyperbola. Hyperbola ini dia macam um, Peribahasa, ya. Uh, datanglah menyamar suaranya bahana. Okey. Okey. Biasanya uh, metafora ini, dia lebih kepada bahasa kiasan, ya. Bahasa kiasan macam bahasa uh, kiasan lah. Macam takta kerajaan. Uh, jadi, bahasa kiasan ni adalah takta. Uh, kerajaan adalah bahasa yang biasa. Jadi, metafora ni lebih kepada bahasa kiasan. Okey. Jadi kalau uh, okay, ekvivalen sudah simile. Simile ialah persamaan, perbandingan. Okay, perbandingan. Simile ini perbandingan. Kalau you, anda jumpa seperti, uh, ini kita panggil uh, panggil simile. Okay. Okey, kemudian kita pergi pada inversi. Inversi adalah terbalik. ayat yang terbalik. Ya. Tuan dengarkan suatu hirayat, uh, riwayat. Dengarkan suatu riwayat Tuan. inversi terbalik. Inverse terbalik. Ya. Okey, kemudian bahasa istana. ada baginda, permaisuri, takta. Ya. Okey. Asonansi dan aliterasi. Okey, kelas. Sangat senang. Okey, kamu tengok. Aso, o, asonansi dengan aliterasi ada dua bezah. Asonansi, A e, i, o, u, vokal ya, ha? vokal A e, i, o, u, o, okay kamu ini t, bezanya o dengan t, t, o inilah vokal, t konsonan, okay senang saja untuk hafal apa itu asonansi, apa itu aliterasi, okay, tolong ingat ya kelas, nanti dalam kelas pada masa akan datang face to face saya akan tanya anda lagi ya. Asonansi, literasi. Kamu tengok O, perbezaan dia. Vokal. Aliterasi, T. Okay, kita tengok contoh. Baginda duduk bersuka-sukaan. Jadi, apakah pengulangan vokal di sini? U kan? Betul tak? U, duduk, suka. U, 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 U. Ah, okay. Aliterasi okay, adalah konsonan. K yang banyak di sini. ya. Beberapa bulan, beberapa hari. Uh, beberapa bulan beberapa hari uh, b b b okay? yang ulang sini b uh, selain daripada a i o u b, b b b b b b okay? bukan ini buang ah bukan konsonan k b kelas tengok sini ah bukan konsonan k ya ah. b kamu tukar eh ah. okay. baik sekarang kita pergi pada nilai dan pengajaran okey tengok nilai dekat sini adalah uh, tanggungjawab siapa tanggungjawab raja ini di mana negeri kembayan. Bertanggungjawab mentadbir negeri dengan sempurna. Okey, kedua lah ketaatan ya ketaatan. Tiga kebijaksanaan seorang uh, uh, ni ya uh, raja. Uh, keadilan yang keempat, kemudian yang kelima adalah kasih sayang. Okey, kemudian kita pergi pada pengajaran. Okey, pengajaran. Kita hendaklah menjalankan tanggungjawab. Okey, ingatlah. Kalau dalam ujian, selalunya uh, kalau soalan dia mahu tanya anda pengajaran, mesti menggunakan kita hendaklah. Kita mestilah. Kita perlulah. Uh, Okey, jadi uh, kita haruslah. Uh, jadi mesti guna perkataan itu. Uh. Hmm. Okey, baik. Itu adalah. Okey, itu sahaja. Uh, maksud eh, tentang syair bidasari ini. Jadi saya akan tinggalkan nota ini dan saya akan masukkan dalam Google Classroom. Ya. Saya akan download, muat turun di dalam itu. Okey, tugasan anda seterusnya kita ada latihan. Uh, pas, latihan tidak banyak saya bagi, saya bagi dua sahaja. Okey, kita tengok latihan kita yang pertama. Pada pendapat anda, apakah Tiga kelebihan yang akan diperoleh seseorang yang berakhlak mulia dan berhemah tinggi. Okey. Tiga kelebihan. Seorang yang berakhlak mulia dan berhemah tinggi. Okey. Maknanya, apakah uh, kebaikan kalau seseorang itu, uh, yang ini tidak merujuk kepada siapa-siapa, tidak merujuk kepada raja, tidak merujuk kepada pemimpin, tidak. Dia kata seseorang itu yang berakhlak mulia. Okey, macam ini ya, paling senang. Pada pendapat anda, apakah kelebihan? Apa yang bagus? Apa kebaikan kalau kamu menjadi seorang yang orang baik? Ha, kalau kamu menjadi orang baik, apa bagusnya? Apa yang kamu akan dapat? Ha, itu maksud soalan dia. Ya. Okey, nampak tak tiga markah? Maknanya, anda mesti bagi tiga ayat. Tiga, ayat. Okey, saya sudah bagi contoh cara menjawab soalan ini. Ingat, anda mesti mulakan pada pendapat saya. Kelebihan utama yang akan diperoleh seseorang yang berakhlak mulia dan berikmat tinggi ialah apa? Okey, mesti bagi satu. Ha? Ah. Okey, okay, tengok apa? Baru anda dapat satu markah. Selain itu, okey kelas, kamu tengok. Ah. Mesti ada subjek. Mesti ada subjek. Ini subjek, ini subjek. Maknanya anda jangan bagi jawapan terus sahaja. Mesti menyatakan siapa. Siapa? Saya sudah bagi contoh ini ya. Mesti letak subjek kan? Jangan terus bagi. Selain itu kita akan menjadi kita tu masih lagi subjek masih okey lagi ya. Selain itu menjadi seorang yang bagus dipandang mulia. Selain itu dipandang mulia. Okey contoh ah kamu bagi jawapan selain itu dipandang mulia saya tak mau jawapan itu kerana ini adalah bahasa Melayu jadi kamu mesti letak subjek di depan hmm ini subjek dia seseorang itu akan dipandang mulia ah itu contoh ah jadi itu akan menjadi satu ayat yang bagus oh okey jadi itu yang kedua yang ketiga seterusnya mesti guna penanda wacana okey sampailah menjadi tiga ayat dan anda layak mendapat tiga markah. Okey, jelas ha? Yang kedua, dua gaya bahasa. Jelaskan dua. Jelaskan ha? dua gaya bahasa. Jangan bagi saya dua. Kenapa? Sebab empat markah. Ya, empat markah. Jadi, macam mana nak buat? Antara gaya bahasa yang terdapat dalam syair ini ialah Ah, bagi saya satu. Okey, kamu boleh rujuk jawapan di sini. S -s sini ada uh, dalam nota saya tadi ada gaya bahasa, gaya bahasa. Ini ya, eh, jangan salah. Ini bentuk bentuk syair. Tapi ini gaya bahasa. Okey. Ah, anda pilihlah mana mana yang kamu suka. Ini adalah isi. Ini satu point. Ini jawapan dia. Ini satu point. Ini jawapan dia. Okey. Kamu tengok, Jangan letak suka. Ah, okay, contoh. Okay, ini contoh. Ini, ini isi. Ini contoh. Ini isi. Ini contoh. Okay, kita tengok. Ah. Okay, untuk soalan kita. Okay, ini. Ah, jadi antara gaya bahasa ah, gaya jam syair ini adalah apa? Kamu mahu letak metafora ke? Ah, contohnya, ah, dalam lo tak ada. Selain itu gaya bahasa yang lain ialah personifikasi. Contohnya apa? ataupun inversi. Atau gaya bahasa yang lain adalah aliterasi. Boleh juga. A, okay. Contohnya apa? A, senang kan? Betul? Hmm. Okay. Jadi, dua soalan saja. Kelas, okay. tulis dalam buku Komsas. Dengan sini baik-baik. Dalam buku latihan Komsas. Kalau belum ada buku, okay. kamu guna kertas. Dan ingat, nanti bila anda balik sekolah, anda dapat buku latihan, terus lekatkan dalam buku latihan dan tolong kemas buat dengan baik-baik, tulis dengan kemas dan uh, dan kemudian bila hantar tunggu arahan saya. Okey, kerana saya masih lagi mencari bilakah tarikh yang perlu anda hantar kepada saya. Sekarang ini kita masih MCO, tolong jangan keluar rumah sesuka hati ya. Okey dan jangan jadikan alasan kamu menghantar buku uh, kamu lepas daripada pihak polis dan sebagainya. Okey, jadi jangan buat hal. Kita tunggu dulu arahan saya bila kamu boleh hantar pergi ke sekolah. Okey, dan kita juga masih tunggu keadaan MCO kita. ya. Kalau kes kurang, maka anda boleh pergi ke sekolah. Maka mungkin waktu itu anda boleh bawa buku sekali dan terus hantar kepada saya. Saya mahu semak. Okey, baik. Jelas. Ha? Okey, pembelajaran kita hanya setakat ini sahaja. Okey, sebelum itu, kalau ada apa-apa soalan, anda boleh Uh, tanya saya di dalam grup WhatsApp saya uh, kita ataupun boleh WhatsApp uh, private message ah ya, uh, dengan cikgu. Okey, kalau ada apa-apa soalan. Okey, jadi uh, kalau tidak faham boleh tanya saya lagi. Okey, itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini uh, syair uh, bidasari uh, yang ada dalam komsas tingkatan 4. Yang pertama kita belajar pada hari ini Okey sekian saja terima kasih dan jumpa lagi bye bye